Ini pun satu lagi perkara yang menarik sebenarnya. Ada juga orang yang mengatakan bahawa kerajaan yang ada sekarang ini adalah kerajaan yang derhaka. Ah, itu satu lagi. Ya. Kerajaan yang derhaka. Ya. Ini bila kata kerajaan yang derhaka, tu terkena juga saya lah. Sebab saya berada dalam kerajaan. Dalam kerajaan. Hmm. Dan saya antara orang yang melihatlah kalau berlaku penderhakaan. Ya. Dan kebetulan saya ni orang yang ada pengalaman juga duduk dalam kabinet Perdana Menteri yang lain. Ya. Mungkin yang ada-ada tu mungkin daripada satu kabinet. Tapi saya ni daripada kabinet Dr. Mahathir, kemudian saya berkhidmat di bawah Perdana Menteri-Menteri yang lain, ya, dan sekarang di bawah kabinet Tan Sri Muhyiddin. Apa yang saya dapat perhatikan, Tan Sri Muhyiddin dari segi perhubungan beliau dengan istana, dengan Dipertuan Agong, adalah satu hubungan yang cukup istimewa. Ya? Tanpa gagal, sebelum pengurusi kan musyarat hari Rabu, Tan Sri Muhyiddin akan menghadap dulu. Dulu, ada Perdana Menteri yang tidak begitu. Menghadap bila perlu. Yeah. Ha, tapi kalau Tan Sri Muhyiddin sekarang ni, without fail. Hari Rabu, tuanku terima beliau menghadap. Kemudian bila dia mengendalikan mesyuarat Jemaah Menteri, agenda pertama dia tetap fix. Menyampaikan titah-titah Seri Paduka Baginda Pertuan Agong. Benda besar, benda kecil yang tuanku tegur, yang tuanku bagi pandangan, yang tuanku bangkitkan, sama ada yang ada dalam minit, tak ada dalam minit, Perdana Menteri akan bentangkan dulu kepada Jemaah Menteri dan memberi arahan untuk mengambil perhatian serius terhadap segala titah dan pandangan Seri Paduka Baginda Tuanku. Kemudian siapa yang tahu, minggu ini dalam masa seminggu, tiga kali Perdana Menteri menghadap. Waktu berlaku kekeliruan soal pindaan ordinan berikutan kenyataan Menteri Jabatan Perdana Menteri, 26 hari bulan, 27 hari bulan, Tan Sri Muhyiddin menghadap. Tuanku Timur menghadap, beri penjelasan. Tuanku pun terima dengan baik. Ya. 29 hari bulan yang lepas, hari Jumaat, diadakan mesyuarat kabinet. Sebelum mesyuarat kabinet, Perdana Menteri menghadap. Hari ini, menghadap lagi. Seminggu, tiga kali menghadap. Orang yang derhaka, tuanku takkan bagi masuk dalam istana. Ya, betul. Ya? Yang tahu derhaka tak derhaka itu Seri Paduka Baginda dan Pertuan Agong. Dan hari ini menghadap, walaupun musim COVID, patutnya menghadap secara video conference. Tapi hari ini Seri Paduka Baginda dan Pertuan Agong menerima menghadap secara fizikal. Dan bukan saja menerima, terima menghadap. Bila pohon perkenan untuk nak buat vote of confidence in September, tuanku bagi perkenan. Tuanku boleh kata, tuanku boleh kata tak perkenan. Tuanku boleh kata buatlah mesyuarat sekarang dan sebagainya. Ini kerana pada saya, Tan Sri Muhyiddin sebagai Perdana Menteri, dia ada pengalaman yang lama. Dia tahu protokol, dia tahu basic apa tu, soal governance dan juga soal etika, apalagi soal adab kita orang Melayu dan hubungan kita dengan raja, ada sesuatu orang kata berpisah tiada. Tak ada kerajaan dalam negara kita ini boleh mentadbirkan dengan baik kalau dia tidak mempunyai hubungan yang baik dengan institusi raja-raja yang berperlembagaan. Raja dan rakyat berpisah tiada. Berpisah tiada. Betul.